Baik, kita ikuti perkembangan Bursa Malaysia sehingga 12.30 tengah hari tadi. Indeks utama tempatan itu susut 15.78 mata kepada 1,650.88. Antara saham aktif, Sapura Energy susut setengah sen kepada 34 sen, MyEG rata kepada RM1.39 sen dan Armada naik setengah sen menjadi 19 sen. Saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, Alliance meningkat 34 sen kepada RM14.64. UTDPLT naik 24 sen kepada RM27.40, manakala PPB menokok 18 sen menjadi RM17.92.